Salam sejahtera. Nama saya Dr. Adam Ding. Saya rekod video ni untuk membantu belajar SPM membuat full set account. Okey, ini kelas pertama. Kita start dengan introduction yang pagi sebelum ni. Bapa engkau dengan uncle nak buka satu restoran, jual nasi ayam dengan kopi dengan grocery lah. Okey, bapa masukkan capital 200,000, uncle masukkan capital 100,000. Sebagai seorang account graduate, bapa minta engkau buat account. So benda yang pertama, apa yang kamu kena buat? Bapa akan tanya, macam mana nak mula benda ni? Okey, first thing, kamu kena register satu perniagaan. Okey, mari kita tengok apa jenis beza tiap-tiap perniagaan, apa pilihan yang kamu ada dan apa beza di antara semua perniagaan ni. Okey, untuk register perniagaan, okey, kamu nak buka kedai nak register perniagaan. Pilihan kamu sama ada milikan tunggal kan, atau perkongsian. Okey, lepas tu kita ada syarikat sendirian berhad. Okey, satu lagi kita ada pilihan syarikat berhad. Okey, ini choice, pilihan-pilihan yang kamu adalah semasa kamu nak buat perniagaan. Maka sebagai seorang accountant, you kena bagi tahu bapa mana apa perbezaan antara semua ni. Lepas tu bagi pilihan lah kan, profesional bagi pilihan kepada bapa dan ni uncle untuk menjelaskan pilihan mana yang paling jitu untuk mereka. Okey, mari kita tengok apa perbezaan di antara empat ni. So saya lukis satu line kat sini. Oops. Okey, yang pertama yang banyak orang tahu, dia akan cakap tentang limited liability. Okey, liability terhad. Ini yang biasa kita tengoklah dalam soalan-soalan SPM ke ataupun biasa kita jawab apa beza dia liability. Okey, kedua-dua ni milikan tunggal atau perkongsian, dia liability tu tidak terhad. Bermaksud, kalau pembetang kamu nak sue rumah kamu ke, kereta kamu ke, kena jual, lepas tu duit yang didapati dari sana untuk bayar hutang kepada pembetang ni. Okey. Tapi untuk syarikat sendirian berhad dengan syarikat berhad, liability dia terhad. Terhad kepada ke atas pay up share capital. Share. Okey. Apa tu pay up share? Bermaksud modal yang kamu bayar tu untuk membeli share tu, itu duit saja. Kereta kamu ke, rumah kamu ke, tidak akan terjejas. Okey, ini biasa kita tengok kat kelas. Okey, kita tengok yang kedua tu. Kedua, untuk buat apa-apa perniagaan, benda yang paling ketara kamu kena tahu tu satu, dia ni di bawah akta apa, dijaga di bawah akta apa, undang-undang dia apa. Okey, kita ada akta pendaftaran perniagaan. Okey, kalau milikan tunggal, dia kena daftar dia punya perniagaan ni. Di mana? Di Suruhanjaya Syarikat Malaysia di bawah Register of Business. Okey. Untuk perkongsian, kamu kena daftar juga. Di tempat ni yang sama, tapi kamu ada satu lagi akta yang bertambah. Itu akta perkongsian.
Apa guna akta berkongsian ni? Akta berkongsian sebenarnya dia banyak kepada macam mana duit yang kamu dapat tu diagih di antara berkongsi. Dia kena cakap dululah kan. Takkan mula-mula kita kalau tak cakap benda ni dulu, tak ada dalam black and white ditulis, mula-mula okey. Tapi masa duit ada banyak, tak puas hati lah, bergaduh lah, benda-benda macam ni lah. Ada orang ambil duit daripada syarikat lah, benda-benda ni akan berlaku. Okey, so, akta berkongsian ni dia diadakan untuk sign satu agreement, perjanjian berkongsian di antara semua berkongsi supaya semua benda yang saya kata tadi dielakkan. Okey. Lepas tu kita tengok syarikat sendirian berhad ni. Syarikat sendirian berhad dengan syarikat berhad ni dia register dengan SSM juga. Okey, tapi dia di bawah register of company. Ini register of business, B, business. Ini register of company. Okey. Syarikat ni dia ada bawa akta syarikat. Okey. Okey. Syarikat berhad ni biasa dia orang guna berhad sebab dia nak buat private listing. Okay, private listing tu dia jual lah kat Bursa Saham Malaysia, saham dia. Dia dibawa atas syarikat juga. Akta ya, T ya. Dia bertambah satu lagi. Syarat-syarat lah. Bursa Saham Malaysia. KLSE lah kita panggil. Okey. Akta ni sangat penting ya. Mungkin dalam buku kamu tak nampak benda ni ya. Tapi ini sang basic macam mana satu syarikat dibentuk, satu perniagaan dibentuk. Okey. Okey, ketiga ini akta ya. Ketiga kita akan nak tahu berapa jumlah ini bos lah ataupun kita dikatakan pelabur yang atau pemilik yang dibenarkan, pemilik jumlah dia, jumlah ya. Okey, milikan tunggal senang lah, satu orang, tunggal kan satu orang. Perkongsian ni perkongsian dia memang kena start dari 2 orang minimum. Okey, maksimum 20. Okey, kalau sendirian berhad dia 1 orang minimum, maksimum 50 orang. Okey. Kalau syarikat berhad, kamu register, dia minimum 2 orang. Dan maksimum dia ada limit. Okey. Sebab dia ni dia jual saham kepada pelabur-pelabur awam, orang awam macam kita ni lah. Kita beli saham dia, mungkin dia ada 1000 orang pegang saham, dia jadi bos dia lah. Okey. Ini pemilik ketiga. Ini biasa tanya lah dalam soalan SPM ya. Ini akta ni tak biasa tanya lah, dia tak berapa wujud benda ni. Okey, keempat, lepas kamu bagi daftar di ini SSM ya, pendaftaran perniagaan SSM ROB atau ROC, kamu akan dapat satu dokumen yang membuktikan kamu punya perniagaan bisnes ni wujud. Okey, dokumen penubuhan. Okey. Kalau milikan tunggal tu, kamu ada form D. Okey. Sama. Perkongsian ni dia pun ada form D. Tapi di belakang form D ni, dia ada pemilik nama dia, ini seorang saja. Ini semua orang berkongsi yang dia ada. Maksimum 20. Okey. Untuk syarikat ni, tak kisahlah sendirian berhad ke berhad, dia pakai form 9. 9. Okey. Dia akan nampak nama syarikat, tarikh diwujudkan, lepas tu ada nombor syarikat tu. Dia ada satu nombor. Okey. Okey, biar kita ke kelima. Ini kita tambah sini ya. Dia ada dokumen satu lagi, perjanjian perkongsian. Okey, bermaksud selain daripada form D, dia kena hantar perjanjian perkongsian. Macam mana duit kamu dimasukkan kepada akaun.
Lepas tu berapa bank account dibuka kan. Lepas tu duit yang untung tu macam mana kita agihkan kepada semua berkongsi. Lepas tu mungkin ada satu lagi, tiap-tiap berkongsi ni in charge atau bertanggungjawab atas apa-apa, apa bidang. Katakan uncle kamu dia kan chef dia masak okey, itu dia punya kerja lah. Lepas tu bapa kamu mungkin dia ni pengurus, dia akan agihkan benda ni, dia kena tulis dalam perjanjian perkongsian untuk mengelakkan apa-apa pertengkaran ke gaduh ke masa depan lah. Okey, tapi dalam syarikat ni dia lain sikit, dia panggil M&A, Memorandum and Article. Okey, dia Memorandum dan Article ni dia macam satu perjanjian juga, tapi dia perjanjian tu untuk menubuhkan syarikat Sdn Bhd. Dan dalam Memorandum Article ni yang penting satu, modal dia macam mana, berapa modal dibenarkan. Okey, satu modal tu harga berapa, biasanya kita RM1 kan, satu share. Okey, kalau masa kita membuat keputusan tu, dia berdasarkan berapa share yang kamu ada. Okey, katakan kamu punya case 300,000. Okey, bapak 200,000, angka 100,000. Bermaksud 300,000 share yang ada. Okey, untuk membuat keputusan, dia akan guna shareholder meeting. Okey, ini kita bincang nanti ya. Okey, dan tadi kita sambung keputusan. Keputusan tu bermaksud pengurusan perniagaan ini dijalankan oleh siapa. Okey, pengurusan perniagaan. Yang penting tu pengurusan perniagaan ni siapa yang buat keputusan lah kan. Kalau keputusan dibuat milikan tunggal ni, bos sendirilah yang boleh buat keputusan macam mana buat, bayar berapa, beli ini ayam harga berapa, beli ini kerusi ke meja ke harga berapa, boleh ke tak boleh, itu bos yang buat keputusan lah. Tapi kalau perkongsian ni semua berkongsi buat keputusan bersama. Okey, dia buat keputusan bersama macam mana. Kalau dalam perjanjian perkongsian ni dia tak kisah modal kan, dia akan setiap berkongsi dia satu vote. Okey, kalau macam ni dia kena ada 3 orang. Kalau 2 orang berpandang, 1 orang agree, dia tak boleh lalu lah, benda tu tak boleh buat lah kan. Kalau dia 2 orang, satu tu setuju, satu tak setuju, tak boleh buat juga. Macam tu lah. So orang itu 2 orang perkongsian tu memang problem macam ni. Okey, tapi dalam syarikat Sdn Bhd, dia buat keputusan tu siapa? Orang yang bagi modal. Maka dia ada guna annual general meeting atau extraordinary general meeting untuk membuat keputusan. Okey, biasanya dalam macam ni, dalam syarikat ni, kita sebagai pelabur, kita appoint ini apa kita kata, manager. Kita ambil orang untuk jadi manager untuk jalankan bisnes untuk kita. Maka kalau manager ni biasanya dia buat keputusan dululah, kan? Lepas dia tak boleh buat keputusan, dia akan naikkan keputusan tu, tanyaan tu kepada board of director, pengarah lah ya, pengarah syarikat. Kalau pengarah syarikat tak buat keputusan, dia hantar kepada AGM. Okey, dalam file ni saya upload satu summary ya, dalam table untuk kamu. Kamu boleh download daripada link kat bawah ni ya. Okey. Yang paling penting untuk bapak kamu, untuk bos, mana-mana bos, dia nak tahu, kalau saya buat milikan tunggal ni, berapa saya kena bayar, betul? Perkongsian ni berapa saya bayar? Sdn Bhd pula berapa? Ini saya rasa ini benda yang paling penting dia nak tahu sebelum dia kepada benda lain. Biasalah kan, bos kan, kos Keenam, kita tengok penubuhan, kos penubuhan. Kos dia. Okey. Ketujuh, kita tengok kos tahunan dia. Okey. Untuk menubuhkan milikan tunggal ni senang.
kamu pergi UTC. Mana-mana UTC. Ataupun pergi HQ dia kat KL Center. Kamu boleh buat register kat sana. Kalau UTC kat Kuala Lumpur ni dia ada kat Putrajaya lah ya. Kalau milikan tunggal ni guna nama sendiri RM30. Okey. Tiap-tiap tahun RM30. Okey. Lepas tu perkongsian ni nama kalau kamu guna nama yang bukan nama sendiri atas IC tu ya RM60. Tiap-tiap tahun bayar RM60. Okey. Sendirian Berhad ni sebab dia kena issue share, dia bagi itu engage itu apa? Company secretary untuk buat kerja. Lepas tu share yang dia kena debit tu dia bagi stamp duty ya. Biasa ya saya tahu daripada kawan saya yang jadi accountant sekarang ya. Dia punya cost tu 3,800 ke atas lah. Ini minimum dia. Okey. Kalau Berhad ni biasanya dia share banyak. Dia punya set up cost ni biasanya tak kurang dari 8,000. Okey. Okay, kalau tahunan, sebab tahunan syarikat Sendirian Berhad ni dia kena appoint auditor untuk buat audit tiap-tiap 1 tahun. Itu diminta dalam akta ya. Tak boleh lari ya. Lepas tu kamu ambil company secretary untuk menghantar semua dokumen director resolution, meeting, AGM semua tu kan. Kamu kena ambil satu tax agent untuk cek kamu punya tax submit kepada Inland Revenue Board LHDN ya. Okey. Kalau macam tu kamu punya annual spending paling kurang lah dia dekat 5,000 sampai 8,000 setahun untuk tiga profesional ni ya. Yang biasa dengan Berhad ni ya 12,000 ke atas lah. Ini yang paling minimum lah ya. Okey. Okey, satu lagi. Kita tengok satu lagi yang sangat penting yang dalam SPM question selalu silap. Kita tengok dia punya closing date ya. Dalam account kita ada satu panggil closing date. Closing date bermaksud dalam tarikh ini kamu tutup account, lepas tu kamu buat kunci kira-kira, kamu buat profit and loss statement penyata kewangan tu kan untuk submit. Okey. Ke-8 ya. Closing. Okey. Biasanya milikan tunggal dengan perkongsian ni kita di bawah apa tu? Kita panggil tax lah. Tax tu kita bayar personal tax, cukai individu. Cukai individu ni dia punya cut off date adalah dari pada 1 hari bulan Januari sampai 31 hari bulan Disember. Tiap-tiap tahun sama. Okey. Oleh itu, biasanya kita punya cut off date kita akan ada kepada 31 Disember tiap-tiap tahun. Berapa untung, berapa rugi. Kita kira, lepas tu kita masukkan kepada tax. Daripada tax tu kita bayar tax lah. Tax personal. Yang ini pula sama. 31 Disember. Okey. Tapi syarikat ni lain. Syarikat ni dia boleh buat closing date bila-bila masa. Dia punya biasanya, okey, saya tulis atas ni. Biasanya orang buat pada 30 Jun atau 31 Disember. Ini biasalah, kan? Tapi ada juga yang buat March dengan September. Ada juga. Kalau Berhad ni kita pernah masa buat audit pernah tengok. Ada yang pada bulan 3, bulan 9. Okey, tergantung kepada approval lah daripada Board of Director. Okey, boleh? Kalau ada apa-apa soalan, boleh bagi komen di bawah. Lepas tu saya try lah sebaik mungkin untuk jawab soalan kamu. Okey, terima kasih. Itu kelas untuk hari ini.